عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم آمين. Alhamdulillah, syukrun lillah. Kita masih diberi kesempatan untuk bertemu dalam sesi tazkirah hari ini, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan, kita masih lagi membicarakan isu besar, iaitu isu taqwa. Sebelumnya kita telah menyebutkan bagaimana Allah menyebut bahawa Allah hiaskan manusia ini sebagai ujian kepada kita. Secara fitrahnya Allah hiaskan keinginan-keinginan. Zuyyina linnasi hubbus syahwah. Keinginan-keinginan yang kita suka sangat. Itu yang disebut dalam surah Ali Imran ayat 14. Suka kepada apa? Kepada wanita, iaitu untuk lelaki. Kemudian kepada anak-anak. Baik lelaki, wanita. Suka kepada anak-anak. Suka kepada harta benda, kekayaan, sawah, ladang, kenderaan. Apa saja duniawi ini kita suka. Itu ada keinginannya. Secara fitrah memang Allah bagi. Tetapi Allah ingatkan kita. Jadi Allah turunkan agama ini, Islam ini sebagai panduan. Al-Quran ini diturunkan untuk memimpin, membimbing, menjadi petunjuk kepada kita. Termasuklah bagaimana nak menguruskan keinginan syahwah ini. Jadi dalam keinginan syahwah kita hari-hari, kita nak makan, nak minum. Maka Allah bagi satu bulan namanya Ramadan. Allah larang kita makan minum di waktu siang. Jadi tujuannya apa? Supaya Allah nak kita membersihkan jiwa kita daripada tarikan-tarikan buruk. Dia ada sisi buruknya daripada syahwah ini. Makanya itu yang kita nak halang. Bukan kita nak menindas. Kita sebagai manusia secara fitrah tidak boleh menindas ataupun cuba nak menghapuskan keinginan-keinginan syahwat itu. Tak mungkin. Kerana apa? Itu fitrah diri kita. Sebab itu Allah melarang kita sebagai orang yang beriman. Kita diberi garis sederhana. Dia ada pemisah dia. Kita tak dibenarkan menjadi ruhbaniyah. Sebagaimana yang dilakukan oleh agama selain Islam. Mereka ketua-ketua agama, pendeta-pendeta, Tok Sami sebagainya, mereka bersifat ruhbaniyah. Mereka meninggalkan dunia ini, meninggalkan segala keinginan ini, mengasingkan diri. Yang ini Islam tak benar. Itu keindahan Islam itu, mari kita lihat tuan-tuan dan puan. Islam mengambil jalan tengah. Allah sebut dalam ayat itu yang memandu kita. Jadi kalau kita sedar bahawa Al-Quran itu petunjuk, jadikanlah ayat Ali Imran surah 3 ayat 14 sebagai petunjuk. Makna kita dilarang ruhbaniyah. Maknanya seolah-olah kita hidup ni tinggal dunia. Tak perlu. Tak perlu makan, tak perlu berusaha membina keluarga, tak perlu bekerja mencari kekayaan. Itu yang dilakukan oleh agama-agama lain. Untuk menyucikan jiwa. Nak jadi Sami contoh untuk menyuci jiwa mereka, tinggalkan dunia, tinggalkan segala-galanya. Islam tidak mengajar sedemikian. Inilah keindahan, kehebatan, keagungan Islam. Fitrah dijaga. Mana kita biar, kita urus. Cuma kita urus. Urus salah satunya Allah pandukan kita dengan ibadah puasa. Jadi sepanjang 12 bulan setahun, hanya 1 bulan kita diminta mengurangkan. Itulah sebab. Bukan kita tidak makan, kita makan. Cuma waktu siang kita dilarang makan. Tujuan untuk apa? Mendisiplinkan diri kita. Mengangkat jiwa kita ke arah taqwa. Jadi berbalik kepada tujuan matlamat taqwa itu ialah untuk membersihkan jiwa.
Ya, menyucikan jiwa dan membersihkan hati dari penyakit. Itu yang disebut sebagai tasfiyatul qalb. Jadi proses kita menjalani ibadah ini adalah bertujuan untuk membersihkan hati. Membersihkan hati daripada apa? Daripada penyakit hati. Jadi Al-Quran sangat banyak menceritakan tentang hati dan penyakit hati. Biasanya dikaitkan dengan orang-orang kafir, orang-orang munafik, orang-orang fasik. Jadi mereka inilah yang sering dikaitkan dengan penyakit hati. Maka kita orang-orang beriman, kita terus menerus melakukan ibadah, salat, puasa, zakat, haji, membaca Al-Quran, belajar, mencari ilmu. Semua ibadah-ibadah penting, ibadah-ibadah besar itu tujuannya tidak lain supaya kita terus menjaga hati kita yang bersih ini. Sebagai orang beriman, kita dah bersihkan hati kita, ingat, daripada kufur dan syirik. Tetapi kita kena perlu teruskan aktiviti, meningkatkan amal soleh itu tujuan untuk nak menjaga hati yang dah bersih ini. Sebab, andainya kita tidak jaga hati kita, tidak jaga jiwa kita yang dah bersih ini, dia mungkin akan dikotori oleh suasana persekitaran. Apatah lagi hari ini tuan-tuan dan puan, kita berada di zaman yang sangat dahsyat fitnahnya. Andai kita tak jaga diri kita, tak jaga jiwa kita, tak rawat hati kita terus menerus, maka kemungkinan kita akan dipengaruhi oleh persekitaran yang kufur dan syirik. Lihatlah sekeliling kita tuan-tuan dan puan, nak menegakkan kebenaran Islam, nak membersih diri itu tidak mudah. Kerana persekitaran kita, ya, persekitaran kita dipenuhi dengan syirik. Hari ini tuan-tuan tengok sendiri, yang zahir, yang batin, ya, syirik zahir. Kita melihat kita berada dalam, mungkin kita mendakwa kita berada sebuah negara Islam, tapi lihatlah keliling kita, berapa banyak berhala-berhala, rumah-rumah berhala didirikan. Berhala-berhala yang besar-besar, Masya Allah. Itulah saya nak sebut yang nyata, yang zahir. Hari ini negara-negara Arab yang dah dibersihkan daripada berhala, hari ini mereka juga dah mula nak membina rumah berhala di negara Arab. Ya Allah, inilah situasi akhir zaman ini. Terlalu besar fitnahnya. Ingat, itulah fitnah syirik yang jelas nyata. Ya, kenapa orang nak membina patung-patung besar? Itu semua zahir daripada perbuatan syirik. Na'udzubillahi min zalik. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada wa lahum 'adzabun alimun bima kanu yakdzibun. Surah Al-Baqarah ayat 10. Di dalam hati mereka terdapat penyakit, maka Allah tambah lagi penyakit itu. Dan bagi mereka azab yang sangat pedih disebabkan apa yang telah mereka dustakan. Ayat 10 ini adalah penjelasan terhadap orang-orang munafik. Salah satu daripada golongan kafir itu ialah disebut munafik. Dan orang munafik ni jelas orang kafir. Orang yang tidak beriman. Cuma dia ada kategori. Sebab orang munafik ini, orang kafir bezanya, mereka menyatakan kekufuran mereka. Jadi kita tahu, oh mereka ni orang kafir. Sebab dia menyatakan. Sebaliknya, orang-orang munafik ini, mereka menyembunyikan kekufuran mereka. Jadi zahirnya ditunjukkan kepada kita seolah-olah mereka beriman. Tetapi hakikatnya mereka tidak beriman. Itulah dia. Jadi sebab itu dibezakan. Maka istilahnya kelompok yang bersifat sedemikian disebut munafik. Mereka berpura-pura. Ya? Ataupun kita sebut hari ini hipokrit. Di depan orang beriman mereka mengaku beriman. Sebaliknya dengan kaum mereka, bersama pengikut-pengikut mereka
pemimpin-pemimpin mereka yang kafir, mereka bersifat kafir. Dan hakikatnya mereka kufur, mereka tak beriman. Itulah sebabnya Allah menyebut tentang orang-orang munafik ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Sebahagian daripada manusia itu mereka berkata, mereka beriman kepada Allah dan juga beriman kepada hari akhirat. Padahal sebenarnya mereka tidak beriman. Itulah pernyataan daripada ayat 8 surah Al-Baqarah. Allah kata inilah golongan munafik ini. Dakwa di lisan, bercakap, mengaku beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhirat. Padahal mereka tak beriman. Maka itulah yang Allah sebut fi qulubihim maradun tadi. Maka Allah tambahkan lagi penyakit-penyakit hati orang-orang munafik. Na'udzubillah min zalik. Itulah dia. Ya. Jadi kita orang-orang yang beriman, kita disediakan satu metod, satu kaedah untuk kita mensucikan jiwa kita. Ya. Kalau dah kena penyakit sebagaimana penyakit yang dialami oleh orang-orang kafir, iaitu khususnya orang-orang munafik ini, maka habislah, binasalah kerana hati dah tertutup. Orang kafir Allah sebut Allah tutup hati, pendengaran, penglihatan mereka. Orang munafik pula ada penyakit dalam hati, bertambah-tambah penyakitnya dari masa ke masa. Ingat tuan-tuan perempuan, penyakit hati yang paling dahsyat ialah kufur, ingkar. Kerana apa? Penyakit ini akan membinasakan diri orang yang ditimpa penyakit tadi. Kerana ketika mana manusia itu kufur, ingkar, tak beriman, tak kiralah sama ada boleh jadi dia tak berimannya, ada banyak kategori. Ada yang mulhid. Mulhid mana dia tak percaya langsung wujudnya Allah, wujudnya Tuhan. Kelompok lagi golongan musyrik yang menyekutukan Allah dengan segala sesuatu selain Allah. Kemudian ada yang disebut sebagai golongan munafik. Jadi apa pun semua kelompok ini adalah kelompok yang hati mereka berpenyakit. Itu dijelaskan dalam Quran. Maka sebagaimana mari kita melihat surah Al-A'raf ayat 101. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tilkal qura naqussu 'alaika min anba'iha wa laqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati fama kanu liyu'minu bima kadzabu min qabl. Kadzalika yatba'u Allahu 'ala qulubil kafirin. 101 surah Al-A'raf. Negeri-negeri yang telah kami binasakan itu kami ceritakan sebahagian dari khabar beritanya kepadamu, wahai Muhammad. Dan sesungguhnya telah datang kepada mereka rasul-rasul mereka dengan keterangan yang nyata. Sesudah itu mereka tidak juga beriman kepada apa yang telah mendustakannya dahulu. Demikianlah Allah meteraikan di atas hati orang-orang kafir. Jadi ayat daripada surah Al-A'raf ini menceritakan tentang kaum-kaum yang terdahulu. Kaum-kaum yang telah dibinasakan Allah melalui azab yang pelbagai bentuk ini. Jadi Allah ceritakan kisah-kisah itu kepada kita untuk menjadi ibrah, menjadi teladan kepada kita. Mereka ini, kaum-kaum dahulu ini hebat-hebat tuan-tuan puan-puan. Ketika Allah menceritakan tentang kaum Samud, kaum Nabi Musa, kaum Nabi Saleh alaihissalam. Diceritakan kaum ini mempunyai teknologi, kepakaran, kemahiran. Boleh menebuk gunung. Memahat
gunung-gunung batu itu menjadi rumah kediaman. Masya Allah. Hari ini pun masih ada tinggalannya. Boleh diziarahi. Dahsyatnya kemahiran mereka. Hebat. Mereka berjaya dalam bisnes sebagainya. Tetapi satu saja. Mereka ini kufur pada Allah. Ketika Allah utuskan Rasul kepada mereka, kaum Samud, Allah utuskan Nabi Saleh alaihissalam, mereka dustakan. Mereka lawan. Mereka tentang para Rasul ini. Itu dah perangainya. Maka hati mereka menjadi bertambah-tambah penyakit hati mereka. Rasul ini datang untuk merawat hati mereka yang berpenyakit itu. Mengajak kepada iman kepada Allah, kepada hari akhirat. Ubah perlakuan daripada tingkah laku yang keji, buruk, fujur tadi kepada arah takwa. Mereka tak mau. Maka inilah kisah-kisah ini banyak diulang-ulang sebut oleh Al-Quran. Kisah kaum Ad, iaitulah kaum Nabi Hud alaihissalam. Kaum Nabi Lut, kaumnya Nabi Shu'aib. Allah ceritakan bagaimana mereka ini, kaum Nabi Nuh, diseksa sehingga habis. Dengan pelbagai seksaan. Ada yang diseksa dengan banjir besar, ada yang diseksa dengan suara gempa guruh, ada yang diseksa oleh tiupan angin berhari bermalam sehingga hancur binasa habis semua. Masya Allah. Jadi kisah-kisah ini Allah bagi kepada kita umat akhir zaman untuk menjadi ibrah, menjadi teladan kepada kita dalam isu menjaga hati, nak bersihkan hati tadi. Jadi Allah cerita inilah mereka ini Allah biarkan. Kadzalika yatba'ullahu ala qulubil kafirin. Mereka tu hati dia Allah biar terus berpenyakit. Lalu Allah kirimkan seksaan. Habis riwayat mereka di dunia. Di akhirat seksa menunggu lagi. Ya, itulah dia pengajaran kepada kita. Maka Allah nak peringatkan kita supaya jangan jadi seperti kaum-kaum ini. Ya, jangan jadi seperti mereka kerana nasib mereka tak ada siapa yang bela lagi. Mereka terseksa, dibinasakan di dunia, sedang di akhirat seksanya akan terus ditanggung. Ya. Kesengsaraan itu akan mereka tanggung kekal selama-lamanya. Na'udzubillahi min dzalik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. Surah Ali Imran, surah 3 ayat 151. Akan kami masukkan ke dalam hati orang-orang kafir itu rasa takut. Disebabkan mereka mempersekutukan Allah dengan sesuatu yang Allah sendiri tidak menurunkan keterangan tentang. Dan tempat kediaman mereka ialah neraka Jahannam. Itulah seburuk-buruk tempat kediaman bagi orang-orang yang zalim. Itulah ayat 151 daripada surah Ali Imran. Benarlah janji Allah bahawa sebahagian daripada kaum-kaum yang mensyirikkan Allah dulu, yang menderhaka kepada Allah dan rasul-rasul yang diutuskan, Allah seksa di dunia. Namun umat akhir zaman kita, umat Nabi Muhammad SAW ini, insya-Allah tidak ada seksaan-seksaan sedemikian. Ya, kerana kita tak lama lagi kiamat akan datang. Ya, kesudahan kita sudah pun janji-janji tentang kiamat itu sudah sangat dekat kepada kita. Maka kita tidak lagi diazab sebagaimana kaum-kaum yang terdahulu. Itu satu rahmat kepada kita kaum yang terakhir ini. Namun begitu,
ketika Al-Quran mengulangi cerita kisah-kisah kaum-kaum yang telah dibinasakan oleh Allah, itu tujuannya untuk menyedarkan kita, mengingatkan kita tentang kekuasaan Allah, ya, untuk mengazab mereka yang ingkar kufur kepada perintah Allah. Terus sebab Allah kata bahawa nanti tempat mereka ialah di dalam neraka. Jadi itulah tempat orang-orang yang berpenyakit hati mereka itu. Kita orang-orang yang beriman, kita beriman kepada Allah, kita mentauhidkan Allah. Kita menghindari dari segala sesuatu yang boleh membawa kepada syirik. Kita menjaga hati kita. Sebab itu dalam syahadah kita, kita mulakan dengan penafian. La ilaha illallah. Tiada ilah melainkan Allah. Sedangkan orang kafir, banyak ilah-ilah mereka, alihah mereka, yang mereka sembah selain daripada Allah. Ya, mereka menyekutukan Allah dengan macam-macam. Itulah perbezaannya. Jadi kita orang beriman ni orang yang mentauhidkan Allah. Dan kita sering diingatkan tentang bahayanya syirik. Mari kita membaca surah Luqman, surah 31 ayat 13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'izuh ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Ingatlah ketika mana telah berkatalah Luqman kepada anaknya sedang dia mendidik mengasuh anaknya. Wahai anakku, jangan sekali-kali kamu mensyirikkan Allah. Kerana sesungguhnya syirik itu benar-benar merupakan satu kezaliman yang sangat dahsyat. Itulah pesan. Allah nak menyampaikan pesan ini kepada kita melalui kisah seorang hamba yang diberi hikmah oleh Allah, itulah Luqman. Ya, Allah bagi satu surah 31, surah Luqman. Melalui kisah pendidikan yang Luqman lakukan kepada anaknya, nak cerita kepada kita bahawa syirik itu satu perbuatan yang sangat zalim. Jadi zalim itu membawa makna kegelapan dan juga membawa makna zalim, yang kita sering fahamkan. Ya. Jadi kegelapan, zulum itu juga kegelapan. Nak bayangkan iman itu cahaya, makna kita orang beriman ini berada dalam terang cahaya, orang-orang syirik itu berada dalam kegelapan, sesat di dalam kegelapan. Malah dalam ayat lain Allah gambarkan kegelapan itu umpama orang yang berada di dalam laut yang sangat dalam. Ya. Jadi ketika sehingga kan gelapnya berlapis-lapis sehingga tangan dia sendiri tak dapat dilihat. Demikianlah dahsyatnya kezaliman itu, tuan-tuan dan puan. Sebaliknya, kita orang beriman yang Allah didik dengan pendekatan dipanggil tazkiyatun nafs dan juga tasfiyatul qalb tadi, hati kita meningkat ke arah takwa dan hidup kita sentiasa di dalam cahaya. Jadi Allah ceritakan ini di dalam surah Al-Baqarah ayat 257. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Sesungguhnya Allah itulah wali, pelindung, penjaga kita, orang-orang yang beriman. Dan dia mengeluarkan mereka, orang-orang yang beriman itu dari kegelapan kepada cahaya. Itulah satu bentuk dipanggil perbandingan yang Allah bagikan. Iman itu Allah bandingkan dengan cahaya. Sebaliknya kufur, ingkar, ya, tidak beriman itu dibandingkan dengan kegelapan. Itulah dia. Jadi Allah kata, aku inilah pelindung kepada orang beriman. Akulah penjaga mereka. Itulah konsep wali.
Jadi wali yang disebut dalam konteks ayat ini, Allah kata Allah itulah pelindung, penjaga kita yang hakiki. Dan dengan keadaan itulah Allah mengeluarkan kita dari kegelapan kepada cahaya. Sebaliknya orang-orang kafir, jadi Allah cerita pula orang kafir, selepas ayat itu Allah cerita, wallazina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat. Sebaliknya orang-orang kafir itu, wali-wali mereka adalah taghut. Dan taghut ini mengeluarkan mereka daripada cahaya kepada kegelapan. Satu situasi yang bertentangan dengan kita orang-orang beriman. Jadi orang beriman ni Allah keluar kita dari kegelapan bawa pada cahaya. Dulu jahil bodoh, belajar keluar kepada cahaya ilmu. Dulu tak faham apa, hari ini Allah bagi iman, kita keluar kepada cahaya iman dan tauhid. Sebaliknya orang-orang kafir, Allah kata wali-wali mereka, pelindung-pelindung mereka adalah taghut. Taghut ni adalah suatu selain Allah yang kerja menyesatkan manusia dan jin. Itu taghut. Jadi taghut tu bawa manusia ke mana? Daripada cahaya. Duduk dalam cahaya dah, nampak terang dah. Dia bawa kepada kegelapan. Itulah yang digambarkan dalam surah Al-Baqarah ayat 257. Ketika mana Allah mendidik hati kita supaya terus meningkat takwanya, kerana takwa itu akan terus membersihkan hati. Dan dengan hati bersih, hati itu terus menjadi hati yang sehat, tidak berpenyakit. Hati yang sehat ini adalah hati yang hidup dan sifatnya yang sangat tenang, damai dan sejahtera. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Orang-orang yang beriman dan hati mereka menjadi tenteram dengan peringatan daripada Allah. Ingatlah hanya dengan Al-Quran itu hati-hati menjadi tenteram. Surah Ar-Ra'd, surah 13 ayat 28. Jadi Allah mengingatkan kita bahawa orang beriman hati dia tenang dengan zikrullah. Jadi zikrullah ni ada orang terjemah sebagai zikir kepada Allah. Dan zikrullah ini juga makna Al-Quran, peringatan daripada Allah. Jadi kita baca peringatan Allah ni, baca Al-Quran ni, hati kita akan jadi tenang. Itu maksud dia tadi. Jadi Allah jadikan Al-Quran itu ma huwa syifa, sebagai penyembuh. Disebut dengan jelas dalam surah Al-Isra. Allah kata kami turunkan Al-Quran itu sebagai syifa dan rahmat kepada orang-orang yang beriman. Nazilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmah lil mu'minin, bagi orang yang beriman. Jadi kita orang beriman ini, baca Quran tu hati kita jadi tenang insya-Allah. Kerana disebut Al-Quran itu penyembuh. Penyembuh kepada hati manusia. Ya? Jadi petunjuk Al-Quran itu merupakan penawar. Sebab segala yang diberikan oleh Al-Quran itu merupakan solusi. Kalau penyakit, maknanya dalam braket ubat, penawar. Untuk menyembuhkan penyakit itu. Itulah kita nak kaitkan Al-Quran itu sebagai penawar ataupun ubat kepada orang-orang yang beriman. Sekarang itu tuan-tuan puan-puan, tazkirah kita pada hari ini. InsyaAllah, jika diizinkan Allah, kita akan bertemu lagi pada sesi tazkirah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آل محمد
Walhamdulillahi rabbil alamin.